الحمد لله وبه نستعين والصلاة والسلام على سيدنا رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا اللهم آمين. مسلمين المسلمين يا رحمه الله سكتان إن شاء الله. لماذا dalam keadaan kita berhubung ini Sedang menunggu waktu salat waktu zuhur Yang kita menantikan azan yang akan tiba InsyaAllah akan membacakan beberapa hadis dan tafsirah untuk memuatkan semangat dan menjadi panduan kepada kita dalam bulan Ramadan yang mulia ini. Insyaallah kita akan lihat sebuah hadis yang pertama berkenaan dengan hadis yang Nabi telah menyebutkan secara khusus ganjaran kepada orang yang berpuasa. Hadis ini diriwayatkan yaitu Imam Bukhari dan Imam Muslim rahimahumullah yang mana judulnya diberikan dengan nama Ar-Rayyan untuk orang yang berpuasa untuk mengambil faedah dan barakah hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam kita jadikan suatu amalan kita juga adalah untuk membacakan matan ataupun teks dalam bahasa Arab itu sendiri Kemudian dilanjutkan dengan kita mengetahui terjemahannya Kerana apa yang kita dengar ini adalah Kata-kata daripada Nabi kita Nabi Muhammad SAW Bagi yang nak tahu hadis itu Bila kita bacakan matan tersebut Boleh ulang kaji secara nahunya Secara mi'rohnya Ulang kaji balik Bagi yang belum kuasa ibah sahara والاهتمام تهمنا بالبركة مسألة الخلف عن سهل رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال إن في الجنة بابا يقال له عيان يدخل منه الصائمون يوم القيامة لا يدخل منه أحد غيرهم يقال أين الصائمون فيقومون لا يدخل منه أحد غيرهم فإذا دخلوا هو فلم يدخل منه أحد متفق عليه. يا إلهي سيدي دي سمكة دي إمام هو الوالي مسلم. بيت. دائما سيدنا سعد رضي الله عنه وليرى كذا. دائما النبي صلى الله عليه وسلم وسأل Sesungguhnya dalam syurga terdapat satu pintu Yang dinamakan Ar-Rayyan Orang yang akan memasukinya pada hari kiamat nanti Hanyalah mereka yang berpuasa Tiada sesiapa pun yang layak memasukinya selain daripada mereka Lantas akan diseru oleh penjaganya Di manakah orang yang berpuasa Maka mereka yang berpuasa pun bangun memasuki siapa pun yang layak memasukinya selain daripada mereka Apabila mereka sudah memasukinya Pintu akan ditutup Dan tiada sesiapa pun yang akan dapat memasukinya Baik, jadi hadis ini menunjukkan secara khusus, secara tepat Ganjaran syurga yang Allah Ta'ala sediakan bagi orang-orang yang berpuasa Dipanggil melalui suatu pintu yang khusus yang dihidupkan sebagai Tuhan baik, muslimi dan muslimah sekalian hadith yang diriwayatkan oleh Imam Bukhari tadi nombor 1896 dan Imam Muslim 1152. satu lagi saya mengajak juga kita, saya jadikan campaign juga, yang ini dalam ilmu-ilmu info-info berkenaan dengan hadith ini, sekarang tidak banyak yang akan menunjukkan rujukan secara online library secara online digital ada kita, kitab-kitab lah, yang telah di pdf kan yang terlebih jadi biasakan diri bila dengar kata hadis ini kita cuba sedikit untuk tahu lebih lanjut siapa perawi siapa yang mengeluarkan hadis tersebut berapa uh, berapa nombor rujukannya ini atas semangat kita lah, sebagai doktor sini berpuasa ini amat besar ganjarannya kita semua sedang lalui tak dinafikan uh, tapi ganjaran sangat besar di sisi Allah Subhanahu wa taala Allah menyediakan pintu yang khas untuk memasuki syurga yang dinamakan Ar-Rayyan untuk mereka yang berpuasa hanya untuk mereka yang فلما نجعل سنة درم من قام رمضان إيمانا واحتساب غفر له ما تقدم من ذنبه من صام رمضان إيمانا واحتسابا واحتساب في حدث ذو درم كنان وامتماد واحتساب ونحرم كنان الله سبحانه وتعالى Perhatikan ibadah kita ini dengan iman Dengan akidah, dengan meyakini Perintah itu datang daripada Allah Subhanahu SWT Baik Dalam sudut yang lain Inilah yang kita sentiasa Tegaskan yang kita didik diri kita dan masyarakat Dalam kita mempelajari ilmu fardu'ain ini Kita kena tahu bahawa Tiga senti utama ilmu Fakhtu A'in yang beliau Yang pertama ialah ilmu aqidah Ilmu aqidah kita, ilmu tawhid kita Yang mana di Malaysia ini Kita banyak menggunakan, merujuk kepada sesuatu ilmu Yang dibawa, yang disediakan oleh lima besar muslim Pendekatan secara 20 sifat yang kedua ilmu yang kita kena berikan perhatian ialah ilmu fiqh, ilmu syariah. kita kena tahu macam mana puasa, macam mana puasa nak dilakukan, nak dilaksanakan ilmu dalam bidang fiqh. Umpamanya dalam kita dalam madhab Imam Syafi'i niat itu hendaklah dilakukan pada setiap malam. Pada setiap malam. Di sana ada beberapa pandangan perbincangan dalam kalangan fuqaha antara yang pandangan ibrahim Imam Malik yang menyatakan boleh diniatkan untuk satu bulan dan secara terus maka kita ambil sebagai orang awam kita ambil dengan pendekatan berhati-hati kita niatkan sebulan itu dengan tujuan kalau-kalau ada terlepas satu malam tetapi secara foundation secara asasnya setiap malam kita berniat untuk berpuasa. Baik, apa pandangan apa apakah bantuan para ulama kita supaya kita tak terlupa Tidak terlepas niat puasa Ramadan ini. Adanya ialah ketika masuknya waktu untuk berbuka puasa. Ya. Hari ini kita ada teknologi, kita ada akses kepada internet. Waktu salat kita rujuk kepada laman yang berkaitan bagi Malaysia di negara oleh pihak Jatim uh, ya. Ataupun boleh merujuk kepada jabatan di negeri uh, masing-masing. Itu adalah sumber pertama yang kita rujuk. Ya, bukan apps. Kalau mana apps yang tak dapat dipastikan waktu hari di bulan. Maka rujuk itu sumber primary kita. Kemudian di segi masa pula boleh rujuk kepada laman yang dikelola oleh pihak hasilnya. MST dot same Malaysian Standard Time. Uh, ataupun ialah itu yang yang kita rujuk sebagai tempat yang kena sebab uh, kalau tengah uh, pernah jadikan kisah sebelum ini dilaporkan ada kawasan yang berbuka awal uh, akibat kesilapan kesalahan uh, muhadin bila dalam station radio. Baik. Jadi uh, bagi kita bila dengan azan kita berdoa doa buka puasa kemudian makan yakni boleh secara ringkas tamar kurma kurma atau minum air kemudian terus sebenarnya untuk puasa pada keesokan hari sebab waktu untuk kita berniat itu bermula selepas tenggelam hari sehingga sebelum terbit fajar salat yang berikutnya maka niatkan untuk berpuasa pada hari yang berikut jadi kita awal-awal dan untuk niat tersebut. Baik, ada pun satu lagi apa dia? Ya yang diamalkan di surau-surau di masjid-masjid. Bila selesai doa selepas solat kita itu apa? Bila akan sebut, bila akan ingatkan untuk kita berniat puasa pada besok hari. Itu. Jadi itu dia kita sebut. Itulah kandiaran yang Allah Ta'ala sediakan bagi mereka yang uh, berpuasa. Perkataan arwayan berasal daripada kalimah arway di segi bahasa membawa masuk titisan air hujan yang pertama. Ini adalah kiasan kepada orang yang berpuasa apabila memasukinya, akan hilanglah segala kehausan selama-lamanya. Itu dia arwayan, arway. Baik bila menyebutkan perihal tidak haus selama-lamanya ini juga kita teringat kepada apa yang Nabi sebutkan kepada kita juga iaitu tempat pertama yang kita akan jumpa Nabi kita di akhir nanti bila di mana iaitu di telaga Nabi nanti ya. telaga Nabi yang mana sesiapa yang diizinkan untuk minum daripada telaga Nabi Maka dia takkan harus haus buat selama-lamanya ha, Tapi apa yang kita risau adalah Ada dalam kalangan umat ini Yang dihalang daripada minum di telaga Nabi Iaitulah mereka yang enggan Yang tidak mampu mengikut ajaran Nabi SAW Terima kasih Insyaallah uh, rangkumannya di sini adalah ada dia sebutkan Ganjaran yang Allah Taala uh, sediakan kepada mereka yang berpuasa uh, dipanggil melalui pintu apa ya? Dan seperkara cara lagi sebagai rangkuman sebelum kita event dan kita dirikan solat uh, Secara berjamaah. Uh, apa yang saya nak kaji juga di sini adalah uh, jika kita ada kemampuan Bahkan boleh tidak peluang untuk membanyakkan ibadat yang ada pada bulan yang mulia ini. Uh, kalau kita ada kelebihan harta, boleh gunakan peluang untuk menaja uh, istah, kerana insya Allah dapat ganjaran pahala uh, orang yang berpuasa tersebut. Uh, jadi kita ada harta boleh gunakan. Uh, kemudian malamnya itu. Cuba lah bujuk kita kalau ada tempat yang solat 20 rakaat, kenapa tak kita cuba pergi sekali? Cuba dapatkan suasana untuk solat sebanyak 20 rakaat. Sebab benda ni bulan Ramadan dia ada yang solat tarawih yang diamalkan 20 rakaat. Kalau rasa tak sempat, maka ikut solat yang dapat rakaat tersebut tapi tunggu sampai habis sampai solat witir. Kerana ada hadis yang diriwayatkan oleh Imam Tirmizi, sesiapa yang duduk ikut dengan imam sampai habis dia akan dapat pahala mendirikan sebuah malam uh, Pahala piam seluruh malam itu Itu yang pertama ikut dengan imam sampai habis solat bintil Dan satu lagi kalau dia solat Aisyah dan subuh berjemaah pun uh, Hadis menyebutkan akan dapat pahala pendidikan seluruh pada maka itu adalah cara yang kita boleh cuba untuk memperbanyakkan amalan dan sekali lagi sentiasa uh, kata mengatakan kata kita harapkan eh, amalan kita ini diterima oleh Allah Subhanahu Wa Taala kerana apa dalam sekalian? amalan yang Allah Taala terima dan amalan yang Allah Taala rela itulah yang paling berbaloi yang kita akan dapat kalau kita uh, berpenat ibadah dekat dunia ini Tetapi ibadah itu tak diterima oleh Allah Kesian rugi Jadi itu yang kita kena fikirkan Apa sahaja yang kita buat Ujungnya sekali kita kena fikirkan Amalan itu Allah Ta'ala terima Dan macam mana benda itu nak berlaku Yang pertama adalah kena belajar Macam mana cara pelaksanaan yang betul Ikut rukun syarat dan sumpamanya لانهم اسقين لياتون الموت الجريده ولد الله سبحانه وتعالى هذا و التوفيق والبدايه والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته سيسكن اعزائي